Biarpun Yusri dan Lisa begitu berhati-hati dalam perhubungan mereka, namun getaran kasih antara dua hati ini tidak dapat dilindung lagi. Lisa pada mula-mula ni lah, dia selalu macam sentiasa dengan dia punya telefon. Start season Mari Menari season 1. First season tu, I dah nampak dia jadi macam ulat kepada handphone. Ya, betul. Jadi untuk kita macam tukar sikitlah suasananya ya. Kita mintalah DJ tu hit the music, PARTY. Why? Because the Fabulous Cats is in the house. Ha, kadang-kadang tak selalu dengar dia bergayutlah bila kadang-kadang handphone bunyi kan. Hello. Dia lagi di atas. Telefon ni tak jauh lah daripada dia. Sentiasa dekat dia. Sekejap kan, menekan. Sekejap ke menekan. Stop sekejap, break kejap, time awal masuk dia. Lepas tu dia akan bang handphone. Lepas dia punya break tu dia akan main handphone. So, apa hal ini? BBM dengan siapa? Tapi Mami macam cakap dengan siapa ya, budak ni kerap sangat tak habis-habis. So, yeah, this must be something yang nak sorok kan? Itu lama cakap dah. Baru dia. Lama cakap. Jadi, kadang-kadang lalu dekat bilik dia dengar. Tengah-tengah malam cakap. Aunty cakap, wah, ada minat baru nampak. You know? Then dia akan just senyum and giggle lah. Hakikatnya, Lisa begitu meminati KRU dan video klip terhangat di pasaran menjadi titik permulaan cinta pandang pertama Lisa kepada Yusri. Ya, Yusri was my favorite lah. Ya. Itu macam God. Saya nak cakap. Ni reason masa tu, okey? You know, dia yang paling paling handsome dan paling cute sekali. Tak, tapi tak boleh dinafikan. Music video terhangat di pasaran. Yes. Masa dia pakai hitam, okey? Those moments. Those moments. Video klip Milikku Nyanyian Zahid pula merupakan detik pertama Yusri terlihat Lisa. So ada satu shot yang dia seberang gelan, dia spek ke, dia buka spek ke sebenarnya. Baik, eh, apa ni? Eh, kan? Apa ni? Who that, kan? So rasa macam, tapi tak macam tu je lah, habis macam tu je lah. Because you never, tak ada lah, dia macam, oh, I have to find out siapa ni. Because I'm not that kind of person. Lisa, lama saya berkomunikasi dengan dia, tapi bukan dengan harapan nak try dia lah. Tak, sebab ini tahu attraction tu ada kat sini kan. Sebab never lah macam terfikir sekali pun nak ajak dating ke sebagainya. But it's always been like friends. Sukar bagi Yusri untuk memulakan langkah pertama mendekati Lisa, biarpun hati mula tertarik. Me being myself, kalau saya suka ke orang tu, itu yang jadi macam dia cakap tu, hi hi bye bye jumpa lah. Hi, cik, relax je. Padahal nak bercakap, tapi because I don't want to fumble, because saya tahu diri saya, if I like that person, I'm going to cakap benda yang lepas tu kena saya, kenapa lah aku cakap macam tu kan. Macam tu lah. Sometimes ada part, I can remember masa BBM tu, I want to explain, but I think I have to draw a chart for you to explain. So she thinks itu ayat power. Dia ingat I nak jumpa dia, but I think I was like just being myself. So when I ajak her, dia cakap, oh, next time lah. So to me that was like rejection lah. Okay, tak apa. Saya masa tu tidak tahu apa sebenarnya akan apa terjadi ataupun efeknya kalau kita tak berfikir panjang sangat tentang oh keluar jumpa ni semua. So saya tak pasti tentang the effects of it. Tapi he's so grounded. He's so humble and you know that dia genuine sebenarnya. Usaha Yusri berakhir dengan satu insiden lucu. Alih-alih Lisa came up to me and said, "Mam, malam ni ada preview lah." Dia kata, "Cerita Senja Kala." So I said, "Okay." He invited me out to watch a preview for Senja Kala. So okay lah, why don't we go together? Dia cakap okay. Dia cakap okay, set. Okay lah, jumpalah. Yeah, so how many tickets do you ni? Do you ada dua, dia dengan her mother, I dengan my good friend Gus. Alamak, Mom, I forgot. Dia kata, I said, forgot. I couldn't make it. Totally forgot yang sebenarnya ada dinner. Okay, there's another one of her excuses. Tak apalah, okay. So are you not going? I said, okeylah, boleh ke tidak kalau you go with my mom?
Tak boleh, tak pergi tak apalah. I said, no. No, but I told him that you go with him. When she said her mom's going to come, I said, yeah, why not? I didn't have any problems with that. Then I said, are you crazy? Then I said, oh, okay. All right. He was okay with going to Senjakala punya preview dengan my mom. Macam tu. So, that night, I went to see Senjakala with Yusri KRU. God, it was so awkward. Very, very awkward. So that was one of the things that also made me feel a tad bit more comfortable. Yeah. Setelah beberapa ketika, Lisa akhirnya memberi reaksi positif. I pakai grey. So, I somewhat understand. I think that she's telling me dia pakai baju grey because nak suruh pakai, suruh I pakai grey juga. Tak naklah dia fikir apa pula kalau kita cakap, you pakailah grey. Kan, nanti dia fikir macam, eh, apa you ni? Kan? Tapi fikir juga macam, mungkin dia fikir macam tu ke apa ke? Tapi... Okay. First time tak? First time rasa macam, after banyak kali kena step je kan? First time dia cakap, I'm wearing grey. Okay. Okay. Dia cakap dia... Alright. I had a grey socks lah. Macam tu. Oh, okay. Okay, fine. So, I do have a grey suit. I have a grey shirt. I didn't have a grey tie, but to make the point clear, I went to buy a grey tie. It was all grey. Sampai kat dalam hall Arena Ostas tu. She call me. You kat mana? You kat mana on the phone? Then I saw her. Okay, I'm on your left. So, saya berdiri lah. I stood up, berdiri, cari-cari dia. Lepas dia pun, kat sini, belah sini. Just looking. Then I think because dia tak expect to look for me in grey. So it took her a while to actually look. Then she nampak dia macam full suit on a grey. Terus macam Okay. Dia relax je, stressful. Oh, okay, I'm there, hi. Dah duduk tu cakap dengan mami, dia pakai suit kelabu, okay. Macam tu. The full suit is great. Oh my god. So yeah. Ternyata cinta merubah segalanya. I came with Norman Edry in one car. So I told her the truth lah. I cakap dia. Dia tanya, joining lah seperti. Dia cakap, tak boleh. Even if I wanted to, I tak boleh because transport leaves right after the show. KRU never attends after party. Then, tapi hati tu rasa macam berat. So, you want to spend more time with her kan? Jadi dia cuma cakap pada saya dan Edry, apa-apa tunggu je lah dalam kereta kan. Dia kata dia akan call, akan datang nak jumpa kan. Give me 10 minutes. Tapi bila kita dah tunggu dekat, saya tak tahulah, dekat setengah jam ke satu jam kan, tak call-call tau. Sebenarnya melekat-lekat sembang-sembang, they were still there, tak bergerak ke parti lagi. Then after a while, dia cakap, silah dah orang lama tunggu. Time tu memang dah Edry dah mengumpat lah. Edry dah curah-curah minyak kepada saya kan. Masalah nak call dia orang, tak boleh. I don't have the phone to tell them that, no, leave, don't wait for me. Tunggulah kita, mana ni Yusri ni? Saya dengan Norman selalu perkataan kita pakai membawa, maksudnya. Membawa lah, tak tahu apa maksud dia sebenar dia. So it was after a long while that I managed to find a friend. Cakap boleh tak call Norman? Lama lah tu Norman Yadri mengamuk juga lah. Cakap tunggu kan. Bagaimana pula reaksi teman rapat apabila mendapat perkabaran tentang hubungan percintaan antara Yusri dan Lisa? Lisa ada BBMI. Dia cakap, by the way, I ada boyfriend. Saya macam, siapa? Yusri. Ha? Yusri? Alamak, asal Yusri ya? Macam tu tau. That is my honest, masa awal-awal lah. Asal Yusri ya? Even sebelum anything happen, dia dah cakap, oh, you know, Yusri, BBMI, dan-dan-dan. Lepas tu, Yusri. Kan? Saya dalam fikiran saya masa tu, saya tak imagine Lisa dengan any celebrities ke. Dari mula dia macam, macam dia baik. Dia ni semua. So macam, dia baik layan lah. Saya imagine dia macam, okay, maybe Lisa ni, maybe dia jumpa jodoh dengan orang yang kerja dalam financial line ke, businessman yang muda-muda sikit ke, macam tu tau. You tahu dulu kita orang nyanyi lagu dia. Lepas dia macam, I tahu. Boleh ke Yusri ni macam pendiam ni boleh dengan Lisa yang talkative ni kan? Masa first time dia jumpa kat saya, dia bawa gear rumah saya. Saya masak dinner lah untuk dia dengan Yusri. Sama dengan masa first time dia jumpa Jihan tu, dia agak senyap sikit. Tapi after a while tu dia warm up and then dia very friendly. Percintaan Yusri dan Lisa
bagai menarik rambut dalam tepung. Pasal Lisa ni tak ada cerita apa sangat. Cuma dia kata just keluar-keluar gitu kan. Tapi dia tak bagi tahu, dia just cakap adalah dia keluar dengan seorang. Jadi satu hari tu dia cakap dia akan kenal kan. Sebelum tu saya ada tanya dia, kawan-kawan dengan siapa, orang-orang biasa pun, rakyat jelata ke ataupun selebriti. Dan dia mesti cakap adalah kan, dia tunggu je. Ajak lah macam biasa kan, bro aku ada tiket ni nak pergi tengok tak premier seru kan. Lepas dia cakap boleh lah, tapi boleh dapatkan dua lagi extra tiket tak? Macam okey untuk siapa? Adalah member aku, kau tak kenal. Cakap oh, okey lah kan. Sebelum pergi tu I call dia juga, bro nak pergi sekali ke tak? Oh tak apa, aku pergi dengan member aku ni. Okey, dan pergilah. Bila sampai je dekat situ kan, saya nampak je tiba-tiba Yusri Lisa dengan Mak Lisa lah. Saya macam muka yang terperanjat tu sangat genuine lah, yang Yusri tak boleh nak elakkan dan ketawakan saya dekat-dekat situ juga. Saya macam korang ni memang. Yusri yang pernah melalui babak-babak hitam umpama mendapat senar baru, dan mereka saling melengkapi antara satu sama lain. Lepas dengan Lisa ni, saya tengok dia punya cara pembawakan dia memang dah berubah lah. Dia macam tak adalah macam moody manjang kan, ataupun rasanya macam nak jumpa dia pun macam stres kan. Dia boleh bergurau-gurau, dia boleh lain lah. Saya rasa Yusri lagi happy lah sekarang. Dia cakap banyak. So bila cakapnya lebih pada biasa lah. So berubah. Bila keluar tu berubah, smart. Oh, bau pun wangi je. Nampak macam Lisa tu tertarik. Pakai kemas. Selalu jarang macam nanti kat tu lah. Pakai jeans, lekeh je. Pakai baju kerja je lah. So dari situ dapat tangkap lah. Dia, he's happy. Kerana cinta, penat dan lelah diketepikan seketika. Saya tengok Lisa ni lepas balik pada syuting ya, daripada Turki. Dia balik je, first thing dia apa, terus nak jumpa Yusri. Immediately kat situ, terus dia nak bantu. Bukannya bantu nak expect nak layan apa semua sekali. Dia yang jadi macam PA kepada Yusri pula. Dia macam tak kisah langsung. Dia pakai selamba je. Tak adalah makeup ke apa semua sekali. Selamba. Pakai cap, pakai t-shirt, pakai jeans. Tolong Yusri semua sekali. Dan nampak bahawa saya cakap pada isteri saya juga. Saya cakap, bagus Lisa ni. Ada dia ni bagi sokongan kepada Yusri ni. Tak berbelah bagilah. Semua orang ada sejarah silam kot. Semua ada.